Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya kita mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala dan Allah mengampunkan segala dosa kita dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka kita pada hari ini telah masuk ini pada bulan Safar, ya. Semalam merupakan hari yang pertama dalam bulan Safar, ini merupakan hari yang kedua. Maka tidak lama lagi kita akan masuk kepada bulan Rabiul Awal, dan kita berdoa kepada Allah SWT, mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita afiah dan kesihatan dan kebaikan, keimanan dan ketakwaan kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Jadi insyaAllah kita kembali kepada kitab ini Umdah, dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan zakat tanaman. Jadi akhir sekali kita membicarakan adalah berkenaan dengan nisab, ya, dan kewajipan mengeluarkan zakat. Jadi nisab ini bagi zakat tanaman adalah khamsatu awsuq, dan ia berbeza daripada satu jenis tanaman dengan tanaman yang lain. Dan apa yang diwajibkan kita mengeluarkan adalah 10% daripada hasil. 10% kalau sekiranya kita menggunakan air yang ini semula jadi, air daripada hujan sebagai misal. Kalau sekiranya kita membeli air sendiri dan kita mengairi tanaman kita sendiri, maka kita mengeluarkan 5%. Jadi sama ada kita mengeluarkan 10% ataupun 5%. Kalau sekiranya kita menggunakan air sendiri dan juga air hujan ataupun air sungai dan sebagainya, maka kita mengeluarkan 7.5% kalau sekiranya nisbahnya sama. Yakni 50% kita menggunakan air hujan sebagai misal, 50% kita membeli air sendiri, maka kita mengeluarkan 7.5%, iaitu di antara 5% dengan 10%. Ini adalah kadar yang kita mengeluarkan sebagai zakat. Juga kita membicarakan kadar ini yang kita mengeluarkan sebagai zakat adalah bijiran yang khalis, iaitu tidak termasuk dia punya kulit, tidak termasuk dia punya kulit. Sebagai misal kita mengatakan beras, kita apabila timbang ini beras, kita timbang, kalau kita timbang dengan kulitnya, maka dia 5 awsuq. Dia 10 awsuq. Dia 10 awsuq. Jadi kita mengambil iktibar beratnya kulit yang ni bagi padi. Jadi bila kita mengatakan 5 awsuq, dia merupakan kita mengatakan timbangannya yang kita mengambil iktibar dalam bab zakat adalah kalau sekiranya beras itu sendiri 100% ini beras ini, berapa timbangannya? Maka kita mengeluarkan 5% ataupun 7.5% ataupun 10% daripada timbangannya ini tersebut. Kalau sekiranya kita timbang dengan kulitnya, maka kita doublekannya. Yani kalau sekiranya dia misalan dia 2 tan, jadi maksudnya beras tersebut adalah 1 tan. Jadi yang 1 tan lagi adalah dia punya kulit. Yani kita mengambil iktibar ini perbezaan beras itu sendiri dengan kulitnya. Begitu juga yang ini dengan jenis ini bijiran yang lain, melainkan ini bijiran yang mana ia ditimbang ini tidak dengan kulitnya, maka ia berbeza daripada satu bijiran dengan bijiran yang lain. Sebab ada jenis ini bijiran kalau kita mengeluarkan daripada kulitnya, dia boleh rosak. Jadi kalau sekiranya kita nak simpannya, maka kita simpannya dengan kulitnya, dan apabila kita melakukan timbangan, kita mengambil iktibar kulit, timbangan ini kulit, dan juga ini timbangan bagi bijiran yang berada di dalam kulit. Jadi ini yang kita bicarakan pada minggu yang lepas. Sekarang insya-Allah kita akan masuk ini kepada seterusnya. Penulis mengatakan hurmatu tasarrufi bil mali qabla ikhrajiz zakah. Yakni penulis mengatakan yahrumu 'alal maliki an ya'kula syai'an minas thamar. Yakni pertama sekali beliau mengatakan ini diharamkan kita mengambil sebahagian daripada hasil tanaman sebelum kita mengeluarkannya sebagai zakat. Jadi dia memberikan misal berkenaan dengan zakat buah-buahan. Yang ni misalan kita tanam pokok kurma misalan, kita tanam ini pokok kurma, dan selepas itu kita mendapatkan hasil, kita mendapatkan hasil, misalan kita mendapatkan 1 tan kurma sebagai misal, yakni 1,000 kilo. Ini tentu sekali sudah lebih daripada nisab, tidak ada masalah.
maka kita tidak boleh mengambil daripada kurma tersebut, melainkan yakni kita sudah mengeluarkan bahagian zakat bagi kurma tersebut. Jadi sekarang yakni misalan kita mendapat 1 tan yakni sebagai misal, maka kita mengeluarkan 1/10. Kita mengeluarkan misalan 1/10. Ini misalan kita mengeluarkan 100 kilo. 100 kilo kita mengeluarkan sebagai zakat, ataupun kita sudah meletak tepi 100 kilo ini adalah zakat. Baru dibolehkan kita menjual kurma tersebut ataupun memakan daripada kurma tersebut. Sebab sekarang ini kita sudah memisahkan jumlah yang ini zakatnya. Maka di sini penulis mengatakan haram kita memakan daripada hasil kurma sebelum yakni kita yakni mengetahui jumlah yang dizakati. Ini yang akan disebutkan. Jadi kita baca dulu insya-Allah. Nanti saya akan menerangkan lagi. Ini ada satu istilah namanya al-khars. Ini adalah perkara yakni yang nanti saya akan terangkan. Tapi ini adalah apa yang penulis ini mengatakan, diharamkan kita memakan daripada hasil sebelum yakni kita meletak tepi yakni bahagian zakatnya. Aw yatasarrafa fiha bi bai'in wa ghairihi qabla al-kharsi. Sama ada dia memakannya ataupun dia menjualnya, haram hukumnya. Seperti mana kita mengatakan, yakni dia telah mendapatkan hasil daripada pohon kurmanya, yakni misalan dia mendapatkan hasil yakni berapa? Yakni 1 tan. Maka dia tidak boleh memakannya, dia tidak boleh menjualnya, dan dia tidak boleh melakukan apa-apa kepada buahannya, sehingga yakni dia melakukan apa yang dikenali sebagai al-khars. Apakah yang dimaksudkan perkataan khars di sini? Kalau kita lihat di sini, ini dia khars ya, perkataan al-khars. Taib, ini adalah misal yang seperti begini ya. Bagi pohon kurma dan juga pohon anggur misalan, orang yang ahli yang mengetahui tentang kurma dan anggur, dia buat adalah dia pergi kepada pohon ini dan dia melihat kepada pokok-pokoknya, dan selepas itu dia melakukan anggaran. Hasil daripada buah-buahan yang akan keluar daripada pokok-pokok ini semua adalah sekian-sekian timbangan. Ini ilmu ini kita panggil ilmu khars. Yakni orang yang ini dia boleh mengetahui. Misalan orang yang ahli dia lihat kepada satu pokok, dia boleh mengetahui berapa banyak buah dia akan dapat daripada pokok ini. Jadi dia pergi daripada buah ke buah, daripada pokok ke pokok, daripada pokok ini ke pokok. Selepas itu dia memberikan timbangan. Jadi dia mengatakan, wahai pemilik, kalau zaman dahulu pemerintah akan menghantarkan kharis. Kharis ini orang yang melakukan ini perbuatan khars ini. Mungkin dalam bahasa kita mengatakan apa, anggaran ya. Anggaran untuk dia menilai berapa banyak yang dibuat akan mendapatkan hasil daripada hasil ini. Jadi dia mengatakan misalan nampaknya pokok-pokok ini semua akan menghasilkan 1 tan kurma. Jadi 1 tan kurma misalan dia mengeluarkan 1/10. Jadi dia meletakkan tepi berapa? 100 kilo kurma. Apabila dia melakukan sedemikian, baru dia boleh menjual kurmanya, baru dia boleh memakan daripada kurmanya. Sebab sekarang yang ini dia sudah mengetahui berapa banyak yang ini hasil daripada kurma yang dizakati. Jadi di sini penulis mengatakan qabla al-kharsi, yakni sebelum dia melakukan perbuatan khars, tidak dibolehkan dia memakan dan dia menjual, sebab dia tidak mengetahui berapa banyak hasil. Dan hasil berbeza daripada satu tahun dengan tahun yang lain. Kita tidak boleh mengatakan kita ikut ini tahun lepas, mungkin tahun ini berbeza ya. Sebab ini tanaman ini dia tak sama. Ada tahun yang ini mungkin lebih, ada tahun yang ini mungkin kurang ini dan sebagainya. Fa in fa'ala dhaminahu. Tapi kalau sekiranya dia memakan daripada kurma itu ataupun dia menjual daripada kurma itu, sekarang yakni dia wajib ini menggantikannya. Yakni maksudnya dia kalau makan, maka dia nak kena kira balik berapa banyak yang ni dia makan. Dan apabila dia kira bagi zakatnya, dia kena mengambil iktibar jumlah yang dia telah makan. Dan makan haram hukumnya, seperti mana kita mengatakan tadi. Begitu juga kalau dia jual, dia nak kena mengambil iktibar berapa banyak dia jual. Jadi apabila dia melakukan perkiraan, dia mesti mengambil iktibar jumlah yang dijuali. Jadi ini adalah dhaman ini ke atasnya. Wajib ini dia mengambil iktibar. Wa yundabu lil imami an yab'atha kharisan adlan yakhrisu thimar. Dan disunatkan yakni bagi imam. Imam ini di sini maksudnya adalah kita mengatakan yakni khalifah ataupun kerajaan ya. Kalau zaman sekarang kita panggil kerajaan. Untuk yakni memilih seorang yakni kharis. Kharis ini adalah seperti mana saya mengatakan, dia adalah orang yang mahir ini dalam mengira yakni jumlah ini daripada buah-buahan daripada pokok. Dan orang ini mesti ada sifat adlan. Yakni dia tidak menipu. Orang yang dikenali sebagai amanah.
Seperti mana kita membicarakan sifat adil, tidak melakukan dosa yang besar, tidak melakukan dosa yang kecil berterusan, kita boleh mempercayainya. Jadi disunatkan bagi kerajaan ataupun imam ataupun khalifah untuk memilih seorang yang boleh dipercayai untuk melakukan perbuatan khars ini. Wa ma'nahu annahu yaduru haulan nakhlah. Jadi orang ini apa, dia akan pergi dekat pokok-pokok kurma. Dia memberikan misal. Ni misalnya. Dia pergi kepada pokok-pokok kurma, dia lihat pokok ini begini, pokok ini begini, pokok ini begini. Okey, ni ada berapa banyak jumlah buah akan keluar daripada pokok A, pokok B, pokok C, pokok D, pokok E, pokok F. Selepas itu dia bikin calculation ya. Apa dia mengatakan, fayaqul fiha min ar-rutabi kadza. Dia mengatakan zakatnya bagi pokok gutab, bagi buah-buah gutab ada begini. Wa ya'ti minhu min at-tamr kadza. Jadi bagi gutab hasil daripada gutab adalah sedemikian. Bagi tamr adalah sedemikian. Wa yudamminul malika nasibal fuqara bi hisabihi fi zimmatihi. Jadi dia mengatakan jadi nisab kamu adalah sedemikian. Jumlah ini buah-buahan adalah sedemikian, maka diwajibkan kamu mengeluarkan adalah sedemikian. Dan selepas itu dia mengatakan kepada pemilik, dan pemilik menerimanya. Jadi ini adalah akad ya. Penulis ini mengatakan ini adalah misal akad di antara kharis ini dengan pemilik buah. Jadi dia mengatakan wa yudamminul malika nasibal fuqara bi hisabihi fi zimmatihi. Setelah dia menyampaikan kepada pemilik tentang bahagian daripada zakat yang diwajib dia mengeluarkan, wa yaqbalul maliku dzalika, pemilik buah itu menerima akad tersebut, mengatakan aku menerimanya. Maka sekarang diwajibkan ke atasnya untuk dia mengeluarkan zakat tersebut. Fayantaqilu hina idzin haqqul fuqara minhu ila zimmatihi. Jadi sekarang bahagian zakat itu sudah menjadi milik fuqara, bukan milik dia. Jadi kalau kharis mengatakan kepadanya, zakat kamu adalah 100 kilo. Zakat kamu adalah 100 kilo. Dia mengatakan aku menerimanya. Maka sekarang 100 kilo bukan milik dia. 100 kilo adalah milik siapa? Milik fuqara. Sekarang telah bertukar milik daripada miliknya menjadi milik si fakir. Walahu ba'da dzalika tasarruf. Setelah dia melakukan sedemikian, sekarang dia dah tahu dah 100 kilo adalah bagi si miskin. Maka dibolehkan baginya untuk dia melakukan jual beli. Jual beli dan dia mengetepikan 100 kilo. Fa in talifa bi afatin samawiyatin ba'da dzalika saqatatiz zakah. Tetapi kalau sekiranya berlaku natural disaster, penulis ini memberikan afatin samawiyah, sebagai misal datang kita mengatakan taifun dan memusnahkan dia punya tanaman, ataupun datang binatang-binatang memakan daripada tanamannya sehingga dia tidak mendapatkan hasil sampai kepada nisabnya, tidak diwajibkan zakat. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kelonggaran dalam perkara seperti ini. Begitu juga kalau sekiranya berlaku kebakaran, ini semua adalah perkara-perkara yang mana seseorang itu dia tidak boleh kontrol ya, berkenaan dengan musibah yang mendatang. Kalau tidak, diwajibkan baginya untuk dia mengeluarkan zakat yang seperti mana kita mengatakan. Sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada bab zakat emas dan perak, dan ini lebih kita mengatakan lebih dekat kepada kita. Berkenaan dengan tanaman kita di Singapura tidak ada orang yang ada tanaman ya. Kalau ada pun saya rasa tak boleh sampai nisab. Sebab Singapura negeri yang kecil, berbeza di Malaysia ataupun di Indonesia. Itu adalah perkara yang berbeza. Tapi berkenaan dengan emas dan perak ini yang banyak ditanya sentiasa ya dalam keadaan kita hari ini. Maka penulis ini mengatakan, man malaka minadz zahabi wal fiddati nisaban haulan lazimatu zakatu wa nisabu zahabi 20 mithqalan wa zakatuhu nisfu mithqal. Jadi penulis ini mengatakan barang siapa yang memiliki emas dan perak dan dia telah sampai kepada nisab dan haul. Jadi kita ada dua perkara, kita ada nisab dan kita ada haul. Ini yang biasa kita dengar. Nisab adalah kadar zakat ataupun perak yang mana sudah mula kita mengira tahunnya ataupun haulnya. Jadi misalan kalau kita mengatakan zakat emas misalan 85 gram. Kalau sekiranya seseorang itu dia simpan 100 gram dia beli emas 100 gram pada awal Muharram, maka sekarang sudah mula haul, sebab nisabnya telah sampai 100 gram lebih daripada nisab bagi emas.
Jadi apabila yang ini melalui yang ini 100 tahun, maka dia mengeluarkan 2.5%. Dia mengeluarkan 2.5%. Maka 2.5% rubu' usyur ini dikirakan ini zakat ini bagi emas, begitu juga ini bagi perak. Begitu juga ada bagi perak. Wang kertas yang kita ada pada hari ini, dia adalah kiasan ini bagi emas. Jadi kita mengatakan misalan 1 gram emas berapa banyak Singapore dollar. Letaklah kita mengatakan $70. 1 gram $70. Maka $70 kita kali 85. 70 kita kali 85. Kita akan mendapatkan nisab. Kita akan mendapatkan yang ni nisabnya. Jadi apabila kita mengetahui yang ini nisabnya, maka kita lihat bila mula haul kita. Jadi sekarang yang ini satu orang yang ini misalan dia ada $10,000 Singapura. Ini tentu sekali telah lebih daripada nisab. Maka dia ada $10,000 misalan ini pada awal Muharram, pada akhir ini Muharram dia ada $10,000 sama. Maka dia mengeluarkan 2.5% daripada 10,000 ini. Jadi 2.5% ini $250. Maka $250 itu adalah zakat ini bagi duitnya. Ini kita mengatakan yakni simpanan. Apa saja duit simpanan yang dia ada. Hari ini misalnya orang menanyakan, saya ada POSB saving, lepas itu current, lepas itu apa saja saving. Kita mengatakan kesemuanya. Kesemuanya yang ini apabila kita campur, maka jumlahnya kita mengambil ini 2.5% ini daripada 2.5% daripada jumlah kesemuanya. Jadi di sini penulis mengatakan wa nisabu zahabi 20 mithqalan. Yani 20 mithqal dalam gram 85 gram. Wa zakatuhu nisfu mithqal, yani dia sikit lebih kurang yakni 2.5%. Wa nisabu fiddati 100 dirham khalisah. Dan nisab ini bagi perak pula dia adalah 200 ini dirham. 200 ini dirham. Wa zakatuhu 5 darahim khalisah. Jadi daripada 200 ini dirham, zakatnya adalah 5 dirham. Zakatnya adalah 5 dirham. Yakni perkara yang sama. Kita mengatakan 25% ini daripada timbangan ini perak. Cuma wang kertas yang kita menggunakan hari ini, sama ada kita membicarakan tentang dolar Singapura ataupun ringgit Malaysia dan sebagainya, maka ini semua balik kepada harga emas. Ini dia tidak balik ini kepada harga yang ini perak. Ini yang biasa digunakan yang ini oleh para ulama kita daripada sejarah ini wang kertas ini sampai yang ini hari ini. Sebab ini emas ini dia lebih yang ini ditekankan yang ini daripada perak. Wala zakata fima duna dhalika. Maka apabila dia tak sampai kepada nisab, maka tidak ada zakat. Satu orang misalnya yang ini dia ada $2,000 misalnya. Ini tentu sekali tidak ada zakat. Satu orang simpan misalnya 20 gram emas, tidak ada zakat. Hatta dia simpan 10 tahun, tidak ada zakat baginya. Sebab ini dia belum lagi sampai yang ini kepada nisab. Jadi kalau dia tidak sampai kepada nisab, tidak ada zakat. Kalau dia sampai kepada nisab, kita kira 1 tahun. 1 tahun daripada bila dia sampai kepada nisab. Dan selepas itu kita mengeluarkan 25%. Ini bagi emas dan perak. Sawa'un zalika madrub was sabaik. Sama ada kita membicarakan emas dalam bentuk dinar, any coin yang digunakan, ataupun sabaik. Sabaik ini seperti apa yang kita ada seperti gold bar. Orang ada yang ini seperti kat online orang jual ini gold bar, dan ataupun yang ini emas yang dipecah misalan. Ini semua yang ini wajib yang mengeluarkan zakat. Kita mesti mengetahui timbangan ni misalan. Jadi kita tidak membezakan sama ada dia duit dinar ataupun yang ini dia emas dalam bentuk yang ini, dalam bentuk bullion ataupun dalam bentuk gold bar seperti istilah yang digunakan hari ini. Wal huliyul mu'addu listi'malil muharram. Dan begitu juga bagi perhiasan. Adakah diwajibkan mengeluarkan zakat perhiasan? Diwajibkan kita mengeluarkan zakat bagi jewelry, ya. Ini perhiasan maksud saya adalah jewelry. Diwajibkan kita mengeluarkan zakat bagi jewelry kalau sekiranya ia digunakan dengan haram. Sebagai misal, seorang lelaki menggunakan emas, dia pakai bangle. Nampak tak? Lelaki, dia pakai bangle, dia pakai necklace, beratnya 100 gram. Ini kita mengatakan wajib dia mengeluarkan zakat. Tapi dia mengatakan, tapi ini jewelry, perhiasan. Kita mengatakan diwajibkan dia mengeluarkan perhiasan sebabnya dia memakainya dan ia haram ini ke atasnya. Yani emas diharamkan atas lelaki, betul ke tidak? Tapi tidak diharamkan atas wanita. Kalau lelaki memakai emas, wajib dia mengeluarkan zakat. Ini penulis mengatakan di sini listi'malin muharram.
yakni apabila dia memakai yakni emas dengan pakaian dengan apa kita mengatakan yakni bentuk ini diharamkan, ataupun yakni makruh, dia menggunakan yakni emas yakni misalan berlebihan yakni sebagai misal. Ini yang akan disebutkan nanti. Kita ada apa yang dimaksudkan dengan huliyul mubah. Huliyul mubah, kalau sekiranya seorang wanita misalan dia ada emas, kita menanyakan di Singapura misalan berapa berat emas yang biasa dipakai oleh wanita, yang disimpan oleh wanita. Kalau kita mengatakan misalan 100 gram ataupun 200 gram ini sebagai misal, kalau satu orang ini dia ada emas ini berlebihan, dia ada 20 kilo emas dia simpan ini dekat dalam dia punya wardrobe ini misalan, ini diwajibkan zakat. Ini diwajibkan zakat. Diwajibkan apa yang selebih daripada kebiasaan. Jadi kalau wanita di Singapura kebiasaannya ini memakai misalan 500 gram emas, saya hanya memberikan misal ya, memakai 500 gram emas, maka dia ada 2 kilo emas, maka diwajibkan dia mengeluarkan 1,5 kilo. Zakat bagi 1 kilo, 1,5 kilo, yakni 2.5% daripada timbangan 1 kilo, 1,5 kilo. Sebab ini kita mengatakan dia sudah melebihi yakni kadarnya, maka diwajibkan dia mengeluarkan zakat. Ini adalah pembaziran. Ini adalah sesuatu pembaziran. Ataupun satu orang yakni dia membeli jewelry, tetapi dia membelinya untuk dia simpan. Dia membeli yakni emas, bukan yakni untuk memakai emas, tetapi yakni untuk hanya disimpan. Maka diwajibkan yakni dia mengeluarkan zakat. Fa in kana al-huliyu mu'addan li-isti'malin mubah fala zakata fihi. Tapi kalau sekiranya emas, jewelry emas, perhiasan emas yang dibeli yakni oleh seorang wanita misalan untuk dia pakai, maka tidak ada zakat ini atas perhiasan emas. Ini dalam bahasa Melayu ini perkataan ini apa yang kita menggunakan ini, yakni seorang wanita bila dia memakai emas, apa dalam bahasa Melayu kita mengatakan perhiasan ya, hiasan. Sekarang yang ini saya memberikan misalnya sebelum kita berhenti. Yang ini saya rasa tidak ada masalah, kita boleh faham ini dengan baik. Seorang wanita misalnya yang ini dia memakai emas. Yang ini dia pakai rantai emas, dia memakai bangle emas. Adakah diwajibkan dia mengeluarkan zakat? Tidak diwajibkan. Sebab yang ini adalah pakaiannya. Dia simpan yang ini di rumah ni misalnya, yang ini emasnya. Tidak diwajibkan dia mengeluarkan. Selagi mana dia dalam had apa kita mengatakan kebiasaan. Walaupun dia lebih daripada nisab, walaupun dia lebih daripada 85 gram, 85 gram ini bukan ini sesuatu yang begitu banyak. Walaupun dia lebih daripada 85 gram, tetapi dia dalam lingkungan kita mengatakan kebiasaan wanita yang berada di tempat tersebut, tidak ini sesuatu yang berlebihan. Berlebihan seperti makruh, kita mengatakan ini wajib, ini dia mengeluarkan apa yang lebih. Tapi kalau dia mengatakan saya hanya menggunakan ini saja, yakni ini kebiasaan wanita di Singapura misalnya memakai yakni 100 gram, 150 gram, dan saya memakainya, maka tidak ada emas. Ini yang dimaksudkan huliyul mubah. Mubah ini di sini yang maksudnya dia tidak sampai kepada pengharaman. Tidak sampai ini kepada pengharaman sebab ia termasuk ini dalam kebiasaan wanita memakai emas. Jadi insya-Allah dengan ini kita sudah habis zakat ini bagi emas dan perak. Insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan masuk zakat babu zakatil arud. Ini adalah berkenaan dengan zakat tijarah ya. Zakat bagi perniagaan kita tangguhkan pada minggu yang akan datang. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.